bersama dengan L. Jangan lupa untuk undi kumpulan-kumpulan dalam lawak berganza di harafm.com.my. Sama juga untuk undi lagu di 50 Hot. Dan tadi di tangga yang keempat, kita ada lagu hangat daripada Wani Hasrita, Menahan Rindu. Maknanya kita ada lagu top 3. Jambi Ramai daripada Jambi dengan lagu daripada Hil Husaini, Jambi. Multimedia telah melancarkan portal sebenarnya.my untuk orang